dan pengajian insyaallah kepada majkura. Amin. Jadi bismillahirrahmanirrahim kita bacakan Fatihah dengan niat agar Allah Subhanahu wa taala memudahkan pemahaman buat diri kita dan memberikan kita pembukaan yang ia kurniakan bagi segala arifin dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan ilmu ini asbab untuk kita mendekat kepadanya dan memudahkan kita untuk meraih kasihnya dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan ilmu ini ilmu yang bermanfaat buat diri kita ahli keluarga kita dan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita aturkan daripada pahala bacaannya sekiranya ia didapatkan kepada hadrat junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya yang agung lagi mulia dan juga ahli keluarga dan kaum kerabatnya dan segala alim ulama yang amilin yang mukhlasin wabil khusus yang kitab-kitabnya kami manfaatkan pada hari ini dan hari-hari yang lain seperti Imam Imam An Nawawi, Imam Al Ghazali, Imam Ahmad bin Idris Al Shafi'i dan bil khusus pada malam ini yaitu Imam Al Raghib Al Asfahani dan juga, dan juga Imam Akan Abdullah bin Ali Al Haddad dan juga uh, <tuh> dan juga Al, -Al Sheikh Al, al Alam Sheikh Abu Bakar bin Sheikh Al Hanafi Al, al Ahsai وصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم اجمعين لأن الله يتغشاهم بالرحمه والمغفره ويعني درجاتهم في الجنه وينفعنا باسرارهم وانوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والاخره بسر الفاتحه. بالله من بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت Baik, kita masih lagi pada kitab Tafsir Lunays pada babul pertama bab yang pertama pada menceritakan tentang ma'rifatul ma'rifat eh, ma insan yakni pengenalan insan akan dirinya. Kita dah ceritakan pada pertemuan kita yang terakhir iaitu malam semalam bahawa eh, al-Asfahani al melihat ada tujuh, eh, ada tujuh kelebihan mengenali diri. Yang pertamanya seperti mana kita sebut dengan mengenali diri kita dapat mengenali yang lain. Hmm. Uh, naam. Ya, dan siapa yang tak mengenali dirinya Tidak akan mengenal yang selainnya Keduanya, barang siapa uh, uh, Oleh kerana insan itu adalah Impunan segala maujudat Seperti mana kita katakan dengan Tentang faham alamus sahir Atau faham mikrokosmos Maka barang siapa yang mengenali dirinya Maka dia mengenali segala maujudat hmm. Dan ketiganya Barang siapa yang mengenali dirinya Telah mengenali alam dan barang siapa yang mengenali alam itu hukumnya adalah seperti seseorang yang melihat dan menyaksikan akan Allah Subhanahu wa taala pada ciptaannya. Hmm. dan keempat barang siapa yang mengenali dirinya dirinya saya dia mengenal rohnya dan mengenal jasadnya. Bila mana dia kenal rohnya maka dia kenal bahawa rohnya itu adalah ruhani dan baka ia, sementara jasadnya itu adalah jasad yang sementara dan panak maka nilainya tidaklah seumpama menilai roh maka dia akan mengutamakan roh berbanding jasadnya kelimanya adalah barang siapa yang mengenali dirinya akan mengenali nyawa akan mengenali setrunya yang tersembunyi ya itulah musuh yang paling besar ya yakni yang, yang tujuannya yakni sekiranya tidak dilatih tidak ditempa ya akan membawa kita kepada mara bahaya keenam barang siapa yang mengenali dirinya akan mengetahui cara-cara hendak mengurus tadbirkannya dan barang siapa yang mampu mengurus tadbirkannya mengat, mengurus tadbirkan dirinya sedang mempersiapkan dirinya untuk menanggung amanah dan sekiranya cukup syarat-syarat menanggung amanah pada dirinya maka ya dapatlah ia melaksanakan tugas sebagai khalifatullah fil hmm. ard ya dan keenam ini penting ya sebab kita tahu bahawa memang jelas dalam al-Quran Allah nyatakan bahawa inni ja'ilun fil ardi khalifah Uh, kami datangkan ke atas muka bumi uh, yakni uh, akan seorang khalifah dan kalau katalah diitlakkan maksud khalifah itu kepada sayyidina adam Salam, maka ayat yang menyatakan wayastakhlifukum fil ardi menuju kepada umum tetapi barang siapa yang ingin membawa uh, uh, yakni tugas khilafah yakni uh, ke atas muka bumi ini maka hendaklah ia mencukupkan syarat-syarat khilafah yang tidak boleh tidak ia penuhi oh yang ia tidak mampu penuhi sekiranya tidak ia kenalkan dirinya dan ketujuh hari ini uh, adalah barang siapa yang mengenali dirinya ya lam yajid aiban fi ahadin illa ra'ahu mawjudan fi dhati subhanallah barang siapa yang mengenali dirinya dia tidak akan temukan ya dia tidak akan temukan suatu aib ya, suatu kekurangan pada selain daripada dirinya, kecuali ia melihat uh, aib itu, keburukan itu, kekurangan itu, ada juga pada dirinya. Sama ada kekurangan itu wujud secara zahir, ya, atau ia tersembunyi. Uh, kalau dalam uh, dalam peribahasa Arabnya adalah seperti tersembunyinya api pada batu. Ini secara potensi. Kalau dalam uh, dalam peribahasa kita kita sebutkan umpama api dalam sekam. Ya, api dalam sekam. Pada sangkaan kita tak nampak asapnya. pada sangkaan kita tak nampak asapnya, tidak nampak uh, tidak nampak uh, nyalanya. Akan tetapi ia, ia, sedia, ya, ia sedia untuk membakar. Jadi segala aib dan segala kekurangan. Ya, boleh jadi kita tidak sukakan orang yang angkuh sebab diri kita angkuh. Boleh jadi kita tidak suka orang yang ada setengah bentuk kelemahan sebab kita ada tengah, uh, setengah kelemahan tersebut ya sama ada secara potensi ya, ataupun ya secara zahir maka barang siapa yang kenal bahawa dirinya boleh sahaja tidak tidak terlepas daripada aib tersebut ataupun mungkin boleh jadi kita diberikan kelebihan yakni diberitahu bahawa sifat tersebut ya adalah salah kerana kita telah dididik ya kalau tidak dididik boleh jadi kita juga melakukan hal sedemikian Maka barang siapa yang mengetahui bahawa satu bentuk aib itu. Ya, seperti mana kata para hukamak. Barang siapa yang merasakan aib pada dirinya itu besar. Maka dia akan melihat aib pada selainnya itu kecil. Barang siapa yang melihat pada aib dirinya itu kecil. Ya, dia akan melihat aib yang selainnya itu besar. Hmm. Walhasil orang yang telah mengenali dirinya ini tidak akan menjadi seorang yang sifatnya hamazan iaitu orang yang suka mengutuk mencela mencerca ya, pada muka seseorang naudzubillah min ya suka mengkritik ya, yang mana kritikannya adalah bukan kritikan yang diundang kritikannya itu bukanlah daripada nasihat ha, dia hanya suka untuk Uh, menyakiti orang. Ya, bahkan ada kalangan mereka yang merasakan nikmat daripada hal sedemikian. Itu kerana dia tidak mampu melihat aib dirinya sendiri atau tidak mampu melihat betapa beratnya kata-kata ya, tersebut. Ya, yang sekiranya dia menusuk hati seseorang, sekiranya ia melukakan hati seseorang, ya, bahawa si fulan itu akan menjawab di akhirat kelak. Maka barang siapa yang mengenali dirinya tidak akan bermudah-mudah mengutuk mencerca selain. Pada muka depan, dan kemudian ada yang namanya lamazan. Ini maksudnya yang suka mencari aib orang atau yang suka membuka aib orang dengan cara mengumpat. Iaitu apabila orang itu tidak ada di depan wajahnya. Jadi mengenali diri, menyelamatkan kita daripada sifat hamazan, lamazan. Wa'ayyaban. Ya, Ayyaban iaitu suka mengaibkan orang. Na'udzubillah ini adalah sifat yang sangat sangat hina dan sangat keji ya, pada seseorang ya, iaitu sukanya seseorang itu untuk menghinakan orang, menghinakan orang. Ya, dia tentulah sekali bukan sifat yang terpuji, bahkan dia adalah sifat yang hina, ya, sifat yang keji. Ya. Fa'inna kullu aibin, ya. Allahu Akbar, ya. Fa'inna kullu aibin turai lahu min ghairihi wajadahu fi Kenapa seseorang itu boleh terhenti daripada hendak menjadi hamas, lamas, ayab ini bila kenal dirinya? kerana apabila dia menyaksikan yakni dia adalah telah jaga daripada tidurnya ya wa idza matu intabahu ya manusia ini semuanya tidur apabila dia mati dia jaga maksudnya bila dia kenal dirinya dia jaga bila dia jaga dia akan lihat ya apa aib yang dia perhatikan pada orang itu entah-entah sebenarnya cerminan aib yang ada pada dirinya ya, kotoran itu pada dirinya, bukan pada orang tersebut. Ya. Jadi bila mana dia dapati ada pada dirinya, wa man ra'a aib nafsahu fajadir ayyakuna mimman da'a nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang kenal aib dirinya, yang perakui aib dirinya, dialah jadi yang didoakan Nabi sallallahu alaihi wasallam rahimallah Ya Allah Subhanahu wa taala mengasihani merahmati satu orang yang kekurangannya yang aib dirinya itu menyebukkannya daripada aib yang selainnya. Dan barang siapa yang mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala itu ya mendapat ya, pemberian yang sangat luar biasa. Ya wa ma'rifatu aibin nafs ya, dan hendak mengenali aib atau kekurangan diri kita ini adalah satu yang sangat sukar dicapai, sangat halus ia. Ya. ya. Hai tu anakku lu insan yuhibu nafsa. Kenapa sukar untuk kita temukan aib diri kita? Tetapi mudah, ya? mudah untuk kita menemukan aib orang lain. Ya, sebab kita baca tentang orang lain, kita pandang kepada orang lain, kita beremosi dengan orang lain. Ya, kerana kita tak suka kan orang lain. Apatah lagi orang-orang yang telah kita sangka buruk pada mereka. Apatah lagi orang-orang yang mungkin telah menyakiti kita, telah mengambil hak kita. Maka mudah untuk kita menyimpulkan ya dia mesti orang yang tak baik mesti yang banyak aib sedangkan diri sebab, sebab kita tak suka pada dia sedangkan kita suka diri kita kita cinta diri kita jadi setiap orang itu cintakan dirinya kasihkan dirinya itu dan cintanya kepada nafsunya itulah yang membutakan ia kepada aib dirinya itu ya umpama satu orang yang baru jatuh cinta macam mana Prof. Atas sebutkan dalam Risalah untuk Kaum Muslimin ya, so, tentang uh, seorang cintawan yang handal itu. Uh, yang suka ia ya, menyatakan kasih, melagukan kasih pada kekasihnya. Ya, selang beberapa tahun apabila uh, cintanya mula malap, maka dikatakan kenapakah kulihat ada bintik hitam pada wajahmu. Ya, dan kata Prof. Atas, yang ini kekasih itu pun menjawab sebenarnya bintik hitam ini sentiasa ada tapi saat cintamu sedang membuat-buat maka tidak terlihat barang sedikit pun daripada keburukanku. Nah, ini boleh kata boleh jadi dikatakan tentang eh uh, umumnya yakni kepada segala sesuatu. Ah, uh, yakni apabila telah kurang dan pudar cinta kita kepadanya, maka aibnya akan timbul. Tetapi pada diri kita, yakni ibrah ini kita terbalikkan. Ah, eh? kerana kita bermula dengan cinta kepada nafsu kita ya maka segala keburukan-keburukannya itu ya tidak terlihat oleh kita. Ya seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam cintamu kepada sesuatu membutakan, menulikan. Ya membutakan dan membuatmu pekak, ya, membuatmu tuli dan membuatmu buta. Dan orang yang buta, orang yang pekak tentang aibnya sesuatu itu boleh jadi terpesona, terpegun dengannya. Akbar. Ya, bila mana mula-mula ia terkena panahan cinta. Ya. Yang dia perhatikan, yang ia tumpukan kelebihan si fulanah itu sahaja. Ya, atau sifulan fulan itu sahaja. Ya. ya. Ta'ajub ia, terpegun ia. Dia akan lihat tidak ada sesuatu yang sepertinya. Ya, hatta bulan bintang pun. <laughs> bulan bintang pun tidak seumpamanya. Ya, hatta, hat, dan pelbagai bentuk parabola dan eh, pelbagai bentuk hyperbola yang ingin ia ucapkan. Ya, berkenaan keindahan ya si cinta hatinya itu kerana dia sedang terpegun dan terpesona wala darar aza min ijabil mar'i binafsi tapi tiadalah yang lebih memudaratkan seseorang itu berbanding sifat taajubnya kepada dirinya ya sifat taajubnya kepada dirinya seperti mana berkata sekali, setengah hukama al kadhib satu orang penipu pendusta itu Pinih ayat ilmuud anil haq. dia adalah yang paling jauh daripada Tuhan, iaitu yani rahmatnya. Hmm. Dialah hamba yang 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 pendusta itu, dialah yang paling dijauhkan daripada rahmat Tuhan. Kedua, tetapi yang lebih buruk halnya daripada si penipu pendusta itu adalah satu orang yang riak, ya, satu orang yang riak. Ini yani bezanya riak dengan pendusta. Ya, pendusta itu kita faham maksudnya lah, yang berbohong ya, dia mengaku uh, ini seperti ini fak lah dia mengaku mukmin tetapi sebaliknya yang riak pula dia menyembah Allah Subhanahu Wa Taala dengan tujuan selain Allah Subhanahu Wa Taala ya dikatakan yang riak lebih buruk keadaannya daripada yang dusta ya sebab pendusta itu dia berbohong dengan kata-katanya hmm. sementara yang riak itu dia mendusta dengan kata-kata dan perbuatan. Kemudian si uh, para hukamak pula menyatakan, tapi yang lebih buruk daripada pendusta dan si murai ini tadi adalah orang yang terkena panahan ujub. Iaitu yang ta'ajub akan dirinya. Yang terpegun, terpesona dengan dirinya. Kerana ya, si pendusta, si pembohong dan si riak tadi. Boleh jadi Uh, boleh jadi men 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 menerima manfaat daripada nasihat. Sedangkan ya sedangkan siapa apa uh, yang si terpegon terpesona dengan dirinya itu, uh, yang terkena sakit nujub itu, ya dia tidak dapat menerima manfaat. Ini kerana. Tu keduanya tadi, yang pembohong dan pendusta. Sekiranya kau menasihati mereka berduanya, ya oleh kerana mereka kenal diri mereka sebab dia bohong ya kalau kita nasihatkan ia mungkin dia akan berhenti berbohong dia riak kita nasihatkan dia dia mungkin akan berhenti riak akan tetapi yang ujub ya kalau kita cuba nasihatkannya ya dia wal mu'jib bi nafsihi fi wa'dika iyyahu mulghiyan dia pula yang takjub dengan dirinya <laughs> kalau kita cuba menasihatkannya apa dia akan jawab? Dia akan sangka. Ah, ini kata-kata lara. Kita ini kata-kata sia-sia. Ini kata-kata bohong. Kata-kata tak ada makna. Ya, sebab dia terlalu cintakan dirinya. Ya, si narsisis ini tadi. Ah, uh, Almarhum Al-Habib Hussein uh, bin Alwi Asma'ul Husna yang mungkin namanya kita ada sebutkan semalam atau sebelumnya. Uh, saya teringat mungkin beberapa tahun lepas masa hayatnya. Uh, beliau ziarah kita uh, di rumah ayah mertua. Waktu itu abah saya pun ada dan mereka berdua bersahabat. Kedua-duanya nama sama Husin bin Alwi. Latas dari Johor dua-duanya. Jadi beliau katakan pada saya, hmm. apa Muhyiddin nanti nak tahu apa nasihat yang paling bermanfaat antara antara nasihat yang paling bernasihat uh, yang bermanfaat yang Ami pernah terima adalah daripada abah inti. Hmm. Dikatakan bahawa nasihatnya adalah uh, belajar untuk terima teguran orang. Ya, belajar untuk terima teguran orang. Itu nasihat yang paling bermanfaat. Ya, sebab bila kita boleh terima teguran orang, adalah peluang. Ya, adalah peluang untuk kita muhasabah. Adalah peluang untuk kita mengatasi uh, sifat ujub itu. Sebab setiap orang mesti terkena panahan ujub ini sedikit sebanyak. Ya seperti mana kita belajar kita belajar bercermin ya kita belajar mencermin bercermin untuk mencari angle yang terbaik ya untuk mencari angle yang terbaik yang paling tampan yang paling cantik daripada wajah kita yang kemudian dengannya kita berselfie begitu juga wajah batin kita kita pandai lihat kita pandai memuji diri kita pada unsur-unsurnya yang terbaik jadi kalau uh, ditegur orang itu bukan mudah untuk diterima. lebih-lebih ya. lagi kalau kita kena penyakit ujub, ya wallahi Ya kalau ujub ini tak dijaga uh, dia akan merebak-rebak kepada penyakit-penyakit lain yang fatal. ya, yang uh, yang tenat, yang kronik. Antaranya uh, orang yang ujub mudah untuk menjadi takabur, ya, orang yang ujub mudah menjadi sombong dan takabur mudah melecehkan orang, merendahkan orang. Orang yang taajjub uh, kepada dirinya ini ya, yang terkena panahan ujub ini. Uh, kemudian kalau sekiranya dia tidak dapat uh, apa kedudukan yang ia kehendaki, oleh kerana dia telah menilaikan dirinya begitu tinggi ya, yakni lawan pada ujub itu kalau dia tak dia tawaduk nah. Ya. Kalau dia tidak ada sifat tawaduk, kalau dia ujub kalau dia dah takabur kemudian takaburnya tidak dilayan dan itu nanti dia kena mudah terkena dengan penyakit hasad ya, penyakit hasad iaitu menghendaki ya, satu nikmat seseorang itu dicari dicabut pada dirinya dan sebagainya walhasil jadi belajarlah kita kenal diri kita ya, belajar kita kenal diri kita untuk untuk kita temukan aib diri kita ya, belajar diri kita untuk kita temukan aib diri kita supaya kita boleh memohon Allah Subhanahu wa taala ya, membantu kita mengatasinya supaya kita boleh memohonkan Allah Subhanahu wa taala supaya jangan kita diletakkan di bawah kekuasaan diri kita ya hatta barang sekelip mata pun kelapan wasamin thamin anna nafsah faqad arafa Allah taala kelapan ya yakni buah yang tertinggi daripada pengenalan diri seseorang itu adalah barang siapa yang mengenali dirinya maka kenallah ia kan Tuhannya dikatakan uh, tidaklah Allah Subhanahu wa taala nuzulkan ya, uh, tidaklah ia tanzilkan sesuatu kitab daripada segala kitab samawi kecuali terdapat dalamnya ya, uh, ayat yang maknanya adalah kenalilah dirimu wahai insan nescaya kau kenalkan Tuhan dan ini tentunya terdapat dalam Al-Quranul Karim pada ayat yang Allah Subhanahu wa taala firmankan sanurihim ayatuna fil afaq wa fi antusihim. kan kami tunjukkan ayat yakni tanda yakni alamat tanda dan alamat itu yang dengannya dapat kita kenalinya di mana Allah letak tanda-tandanya itu pada tepi-tepi langit al afaq wa fi antusihim. dan pada dalam diri mereka ada tanda-tanda yang dengannya dapat kita kenal Allah Subhanahu wa taala wa fi hadzal khabar salas ta'wilat pada ayat ini ada tiga bentuk takwil yang mungkin ya, boleh kita cerakinkan darinya. Yang pertama ahaduha. An-nabi ma'rifatin nafsi yatawassalu ila ma'rifatillah azza wa jalla. Yaitu melalui perantaraan pengenalan diri kita sampailah kita kepada pengenalan akan Allah Subhanahu wa taala seperti kata-katamu. Uh, belajarlah bahasa Arab. belajarlah bahasa Arab, nescaya kau akan dapat atau ketahuilah bahasa Arab nescaya kan ke, kau ketahui ilmu fikah. ya bermakna dengan pengenalanmu akan bahasa Arab sampailah kamu nanti yakni sebab bahasa Arab itu adalah ilmu alat dengan alat itu nanti dapat kau capai pengetahuan dalam ilmu fikah. walaupun di antara penguasaan bahasa Arab dengan penguasaan ilmu fikah itu terdapat beberapa perantaraan yakni pengenalan diri kita adalah di antara salah satu perantara yang dengannya dapat kita mengenali Allah Subhanahu wa taala. dan kedua wajah kedua daripada maksud man arafa nafsa faqad arafa rabbah adalah annahu idza hasala ma'rifatan nafs barang siapa yang terhasil yang telah meraih memperoleh pengenalan dirinya maka dengan pengenalan dirinya itu secara langsung ia akan kenal akan Tuhannya tanpa ada fasal di antara keduanya. Subhanallah. Ya, seperti apa? seperti kata-katamu bitulu isyams yahsulud daw' dengan terbitnya matahari maka ya maka terlihatlah cahaya jadi cahaya itu ya cahaya itu uh, muktarin. dia berdampingan dengan terbitnya matahari dia tidak lewat ya uh, jadi uh, tentulah ada maksud di sini ya idza hasala ma'rifatun nafs ya yani bukanlah di antara satu dengan kedua ini adalah maksud yang berlawanan hanya sahaja kerana pengenalan akan seseorang akan dirinya itu adalah sesuatu yang sangat luas ya. Jadi ada orang yang mengenali dirinya sebab yang tadi kita sebutkan dalam ketujuh-tujuh buah daripada pengenalan diri. Ada orang yang kenali dirinya yakni sebagai alamul saghir ada yang kenali dirinya dengan mengenali pengenalan yang lainnya dan semuanya itu ada yang mencapai darjah yang tertinggi daripada makrifat dirinya pada penghujungnya itulah yang kenal akan Tuhannya ya yakni yang mengenali dirinya sebagai ruh yang mengenali dirinya sebagai ruh dengan segala sifat yang terhimpun padanya yang mana segala sifat yang terhimpun padanya itu adalah kurniaan akan Tuhannya maka kenal ia akan Tuhan. Wasalis dan ketiga anna ma'rifatullah taala laisat ya bahawa makrifat pengenalan akan Allah Subhanahu wa taala tidak akan dapat dijazamkan tak dapat disabitkan kecuali melalui perantaraan pengenalan diri. Kerana sekiranya kau kenal akan dirimu secara hakikat ya maka kau akan kenal alam dan sekiranya kau kenal akan alam kau akan tahu bahawa alam itu muhdath, baharu sifatnya dan bahawa segala yang muhdath memerlukan kepada muhdith yakni yang memperbaharui yakni yang menciptakan dan bahawa yang muhdith itu tidak serupa dengan yang muhdats yakni yang menciptakan itu tidak sama dengan apa yang ia ciptakan yakni laisa kamitslihi syaiun dan itulah yang dimaksudkan makrifatullah ma'rifatullah taala. Tayib. Wa ala hadza dalam makna qaulu amirul mukminin dan dengan inilah yang dirujuk kata-kata ya, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu karamallahu wajha bahwa akalmu itu telah Allah bekalkan padamu untuk kau zahirkan untuk kau tahqiqkan rasam atau hakikatmu sebagai hamba bukan demi kau dapat mencerap akan rububiyah Tuhanmu selaku penciptamu. Kaifiyatun nafs laisal mar'i ya'rifuha betapa nafsunya itu, dirinya itu bukanlah insan itu dapat mengenalinya. Apalagi bagaimana ia nak mengetahui kebetapaan Tuhannya yang qidam itu. Huwallazi ansha'al asya' dialah yang menjadikan segala sesuatu dan memperbaharuinya. Maka betapa dapat meliputi ya, pengetahuan akannya yang mana ialah yang menciptakan akan pengetahuan itu ya. Allah Allah dan lagi berkata Sayyidina Abu Bakar Siddiq wahai Tuhanku ya man ghayat ma'rifatuhu al-qusur an ma'rifati wahai Tuhanku yang pengenalan akanmu itu kemuncaknya adalah pengiktirafan bahawa diri kita ini tidak mampu mengenalinya. Lagi secara terakhir Allah Subhanahu wa taala berfirman Nasullah fa ansahum anfusahum. Mereka lah yang telah lupa, telah lalai, telah uh, hilang pengetahuan akan Tuhan mereka, maka Allah pun jadi mereka jadikan mereka lupakan diri mereka. Ini adalah suatu tanbih, suatu peringatan bahawa hanya sahaja sekiranya mereka kenal diri mereka, tentulah kenal mereka akan Allah Subhanahu wa taala. Dan oleh kerana mereka jahil akan uh, Allah Subhanahu wa taala, itulah uh, atau dan oleh kerana falam majahalu hudallah jahluhum dan oleh kerana mereka jahil akan pengetahuan itu maka uh, dallajluhum iyahu ala jahluhum iyaha yani kejahilannya berkenaan Allah Subhanahu wa taala adalah bukti yang menunjukkan bahawa mereka juga jahil tentang diri mereka tidak kenal diri mereka Sekiranya kenal mereka akan diri mereka kan kenal mereka akan Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya kenal mereka akan Allah Subhanahu wa taala kenal mereka akan uh, diri mereka. Sekiranya jahil mereka akan uh, diri mereka, jahil mereka akan, jahil mereka akan Allah. Jahil mereka akan Allah, jahil mereka akan hakikat diri mereka. Walhasil. hasib. Hmm. Baik, uh, mungkin cukup dulu di situ untuk kitab Tafsiran Nasiatain untuk hisilah kita masuk pada kitab majalisul hadad Bismillahirrahmanirrahim radhiyallahu ankum ruba qalilin kasarat niyyah boleh jadi ya, boleh jadi suatu amalan yang kecil yang sedikit yang dengan niatnya ia menjadi banyak pada ganjaran telah berkata Imamul Haddad radhiyallahu anhu boleh jadi sesuatu yang kecil yakni amalan itu yang membanyakkannya yang meluaskannya yang melipatkan melipat gandakannya adalah niat dan boleh jadi satu amalan yang terlihat banyak maka niatnya itu menipiskan dan mengurangkannya telah berkata an-naqil iaitu uh, yaani uh, imam al-ahsa'i aqulu aku berkata ai idza saluhatun niyyah wa kamulan sekiranya niat seseorang itu sempurna ya maka ialah yang mengatasi ya mengatasi amalan ya seperti mana kita lihat uh, disebutkan dalam setengah riwayat uh, ada satu orang yang memberikan satu dirham yang mana dirham itu lebih bernilai pada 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 pandangan Allah Subhanahu wa taala berbanding seseorang yang mengeluarkan 100.000 dirham. Ah faida saluhatun niyyah fil amal kafa al-yasir minhu. Sekiranya niat seseorang itu sempurna, yakni bebas dia daripada riak, bebas daripada segala apa yang mungkin memusnahkan amalan tersebut, maka cukup sedikit daripadanya. Ah ha? wa idza da'ufat tetapi kalau lemah niatnya umpamanya datang daripada terbit daripada ujub atau lalai dalam melaksanakan ibadah tersebut bukannya dia mencari redha Allah dia melakukannya pada riak dan sebagainya lam yakfil kathir banyak daripadanya pun tidak cukup maka hmm. radhiyallahu anhu li anna niyyah qalbiyah oleh kerana niat itu adalah dalam kalbu seseorang ya maka niat itulah ya, yang tidak dimusnahkan oleh riak dan sebagainya berbeza dengan amalan jawareh ini niat itu maksudnya kalau dia sempurna dia tidak akan dirosakkan seperti mana amalan amalan anggota badan yakni kalbu kita itu adalah tempat pandangan Tuhan kita hmm. na maudhu nadarallah taala kalbuhu alladhi huwa mahallun niyyah yaitu kalbu ini tempat dihasilkan niat kalbu ini tempat ikhlas sementara jawarih anggota badan kita yang zahir itu maka dia tidak dihitungkan ya dia tidak dihitungkan kecuali dengan kadar niat seseorang ya sekiranya baik niatnya maka jadi dikira baik amalan tersebut sekiranya buruk niatnya maka dikira buruk amalan tersebut meskipun pada zahirnya terlihat baik lianna sebab anggota badan itu hanyalah anggota ya dia adalah anggota dia adalah rakyat yang mana kalbu itu raja dia mengikuti segala tu, segala perintah kalbu wa sawabuha wa jazaa'uha a'zam min jazaa'il a'mal maka ganjaran pada niat balasan pada niat itu lebih agung daripada balasan amalan dan keburukannya juga jauh lebih daripada itu ya berbanding keburukan perlakuan jasadi fal qalb baitur rab ya dan dan kalbu kita ini rumah bagi Tuhan kita yaitu bilamana Tuhan kita berfirman tidaklah dapat meniputiku akan ard bumiku apalagi langitku tetapi yang dapat menempatkanku adalah kalbu hamba-ku yang mukmin tetapi maksud tempat di sini bukan maksud tempat pada zahir tentunya kerana kalbu itu sendiri seperti mana kita bahaskan dalam kitab Ma'arij. Ya, dialah adalah yang ruh, latifah, ruhaniyah. Dia bukan bukan jisim, bukan jirim. Yang dimaksudkan. makna qawluhu subhanahu wa ta'ala wa wasi'ani kalba abdil mu'min. Yang menempatkanku atau yang uh, adalah kalbu hambaku yang mukmin. Berkata Sayyidina Abdullah bin Al Haddad. Yang dimaksudkan menempatkan atau yang menanggungkan adalah kapasiti uh, ma'rifah, kemampuan ma'rifah. Wahamal al-amanah, iaitu menanggung amanah, amanah ilmu, amanah ilham, ya, amanah tajalliyat, Allati ajazat anhas sama wawat wal-ard, yang mana langit dan bumi pun lemah, ya, tidak berdaya menanggungnya. Walihada dan oleh itu sahara amaluhu ablag min a'malil jawarih oleh itulah amalan kalbumu itu lebih bernilai daripada amalan uh, empat kerat tulangmu uh, dan tubuhmu uh, dengan berlipat ganda. Wakadakar Imamul Ghazali uh, telah berkata Imamul Ghazali pada menafsirkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyatakan, "Yamu tul insan alama ash'alai satu orang manusia itu matinya nanti adalah berdasarkan bagaimana ia hidup." dan begitulah nanti dia dibangkitkan berdasarkan bagaimana dia meninggal ini yani maksudnya adalah annal murad biqaulihi ma'asyi'aleh yakni apa yang galib apa yang menjadi kebiasaan pada kalbunya dalam sepanjang hidupnya dan wama huwa akbar hammuhu fi muddatil umrih dan apakah yang menjadi kesibukannya apakah yang menjadi pusat kegiatan kalbunya dan tumpuan hatinya sepanjang umurnya bukanlah apa yang kebetulan menjadi amalannya ya jadi wayura ifidzalika halu qalbi la halu syakhsi. jadi perhatikanlah seseorang itu akan hal kalbunya apakah yang ia impikan apakah yang ia idamkan ya apakah yang ia impi dan idamkan apakah yang menjadi renungannya ya apakah yang menjadi kesibukannya? Nah, itu semuanya pada kalbunya yakni ibaratnya ibrahnya pada kalbunya dan bukan pada pada dirinya yang lahir. Min sifatil qulub dan di antara sifat kalbu ini adalah pada negeri akhirat ya dia akan terzahir seseorang itu pada rupa kalbunya. Ya wala yanju illa man biqalbin salim dan tidak akan selamat di hari akhirat kelak kecuali orang yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang salim. Yakni seperti mana dalam kitabnya Durratul Fakhirah Imam Al-Ghazali yang memberikan gambaran dan juga kitab Sabir al Imam Haddad memberikan gambaran bagaimana nanti kita akan dibangkitkan akhirat kelak ya dengan rupa batin kita yang menjadi zahir Ya, ada orang yang dibangkitkan dengan rupa keldai, ada yang dibangkitkan dengan rupa khinzir, rupa anjing dan sebagainya itu. Ya, berdasarkan uh, berdasarkan amalan yang pusatnya pada kalbu seseorang. Wa qala radhiyallahu anhu fi hadis, "Walakin wasi'ani qalb Abdul mu'min. Tetapi yang menanggungkan menanggungkan yakni bahagian daripada ilmuku, yang menanggungkan rahasiaku, ya adalah hambaku adalah kalbu hambaku yang mukmin. Yani, wus al ma'rifah tadi kita katakan kemampuan untuk menanggung ma'rifat ya, dan menanggung amanah antaranya kita katakan amanah kalbu, amanah rahasia, amanah ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, wus wus ini kemampuan ini Kapasiti ini adalah kapasiti ilmu. Ini yani kemampuan untuk menanggung makna bukan kemampuan dari segi kamiah munfasil, wala muttasil atau bukan ia dari segi magnitude seseorang itu yang mampu ia tanggung yakni ada orang yang mampu memikul benda yang berat-berat bukan itu yang dimaksudkan tetapi yang dimaksudkan di sini adalah latifah rohaniahnya itu mampu atau tidak ya untuk menanggung amanah rahasia boleh jadi satu orang yang Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menanggungkan amanah dan rahasia itu badannya kecil kurus ya dia, dia terlihat seperti macam orang yang lemah pada zahirnya tetapi siapa yang tahu rahsia yang Allah titipkan pada kalbunya wal qalb la yadik bi ma'lumat kalbu itu tidak akan sempit ya, dengan dengan bertambahnya maklumat bertambahnya pengetahuan ber, bertambahnya pengenalan bertambahnya makrifat ya wa inna matadik amakin al farag yang menjadi penuh yang menjadi penuh, yang menjadi sempit itu adalah segala perkara yang bermakan. Ha? Iaitu segala ajaran. di sini juga ada terdapat bukti secara halus ya, yang membuktikan apa yang kita bahaskan pada siang hari iaitu perbahasan berkenaan bahawa kalbu, ruh, akal ya, semua istilah-istilah ini merujuk kepada hakikat ruhaniah. Ya, kepada jauhar yang ruhani sifatnya. Ya, bukan yang bersifat jismani ya, dia bukan jasad di sifatnya ya dan antara buktinya adalah dengan bertambah ilmu tidak bertambah sempit seseorang ya, tidak bertambah sempit ruangnya ya, bahkan yakni Allah Subhanahu wa taala berkuasa dan berhak ya, untuk menyimpankan ya, menjadikan wadiah ya, menambahkan simpanan amanah ilmu pengetahuan dan pengenalan kepada hamba-Nya sedikit demi sedikit Wallahu a'lam. Itulah insyaallah sedikit daripada perkongsian kita uh, pada malam ini. Insyaallah uh, sampai kita bertemu lagi. Alhamdulillah. Uh, terima kasih Ustaz Medin. Uh, minta maaf tadi awal-awal kelas tu ada masalah sikit dengan uh, internet punya connection. Itu yang tiba-tiba saya hilang sekejap tu. Maaf ya. Eh. Di uh, insyaallah. Alhamdulillah. Puan, kalau ada ada soalan sikit kecil ni soalan ni. Boleh memang Ada soalan macam tu. Boleh boleh boleh. Insya-Allah. Okay, ya bismillah. Ah uh, berkenaan niat uh, ustaz nah. Jadi uh, um, mana eh? Jadi kita uh, seperti yang yang diberitahu tadi um, kira macam mana ya? Susah juga eh soalan ni. Um, <tuh> jadi um, uh, amal tu kita tahu dikira apa di dihitung di mengikut niatnya. Jadi yang untuk kami ni yang mungkin dan dan segala amal tu patutnya kita adalah niat-niat yang, yang elok yang itu meletakkan diri kepada Allah ataupun niat-niat uh, yang solehahlah. Hmm. Jadi untuk untuk, untuk um, kami yang uh, tak berapa solehah ni walaupun walaupun kita cuba dengan um, apa membaca niat um, apa atau, ataupun cuba nak apa membatini kan niat yang solehah kita cuba baca contohnya Niat aa, dari Imam Al-Haddad Tapi secara hakikatnya kita tak tahu aa, Niat kita sebenarnya untuk amal tu macam mana Jadi Kalau kita baca niat-niat yang niat Atau kita pasangkan niat-niat solehah ni Adakah dia akan ganti Niat yang betul yang dalam kalbu kita ni Ataupun dia akan kira hakikat sama ada kita Atau niat kita nak Ibadah tapi nak bersama kawan-kawan ke contohnya Ataupun nak Tak tahu tak boleh rumah ke apa niat lah aa. Hmm. walhasil memang begitulah pada hakikatnya diri ini perlu diperangi uh, perlu kita uh, perlu kita jinakkan uh, dan apa perubahan uh, pada niat itu adalah sesuatu yang mungkin uh, dan itulah di antara bukti uh, mukjizat Rasulullah uh, mukjizat Rasulullah yang berterusan uh, bahawa perubahan niat itu mungkin berlaku dan perubahan niat itu akan tercapai dengan penambahan makrifah. Perubahan niat itu akan berubah ya seperti mana dikatakan apa tak kenal maka tak cinta. Bila kenal jadi cinta. Lebih kita kenal akan Allah Subhanahu wa taala, lebih kenal kita akan rasulnya. Maka dan kita baja, ya baja bajakan cinta kita kepada Allah dan rasulnya. Maka bertambah-tambah cintanya itu dan kemudian kita terus merenung tentang hakikat dunia. Uh, maka secara beransur-ansur, uh, katalah niat itu pada asalnya mungkin uh, seperti mana yang terangkum dalam hadis yang luar biasa itu. Nabi kata, innamal a'mal. Ya, sesungguhnya amalan ini ditentukan berdasarkan niat. Wa inna malikulli imri'in manawa. Dan sesungguhnya uh, di sini ada yang mukaddar dalam ayat itu bukan dimaksudkan wa inna malikul limriim dan apa bagi bagi seseorang uh, yang uh, yakni bagi satu orang itu uh, apa yang ia niatkan faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli barang siapa yang hijrahnya atau amalannya secara umum adalah demi Allah dan rasulnya maka dia dapat Allah dan rasulnya yang dimaksudkan barang siapa yang niatnya dan usahanya adalah untuk Allah dan Rasulnya maka ganjarannya adalah mendapat reza Allah dan Rasulnya. Taib. Dan barang siapa yang menghendaki daripada segala amalannya itu yang dicontohkan dengan hijrah untuk mendapat sesuatu daripada isi dunia atau untuk satu orang wanita yang ingin dikahwininya maka yang ia capai apa yang ia kehendakilah. Pada kebanyakan kita yang mula menempuhi jalan suluk baru-baru nak menjinakkan diri kita akan perasan pada permulaannya, niat ini biasanya musyarak. Niat kita ini biasanya ada ada percentage. Ya. Ada percentage-nya yang kita hendakkan Allah dan Rasulnya. Ada percentage-nya yang macam mana saudara sebutkan. Kita pergi ke majlis ilmu itu supaya boleh berjumpa kawan-kawan. Kita bosan. Macam-macam. Ya. Tapi apakah yang decisif? Ya. Decisive, ya. Sebab Allah katakan man jaha fina la nahdianhum subulana barang siapa yang berusaha ya mencari kami pada jalan kami atau barang siapa yang berusaha untuk mencapai redha kami kan kami tunjukkan jalan-jalannya Ini dia istiqamah dia baca al-Quran iaitu yang mana itu adalah antara wasil, wasail wasilah yang paling berkesan untuk dia mendekatkan diri kepada Tuhannya maka bila mana uh, hijab itu ya semakin beransur hilang maka dia jadi makin kasih akan tuhan ya siapa yang boleh sangka misalnya mungkin ya pada malam-malam begini pada malam-malam bulan puasa ini siapa yang boleh halang sekiranya saudara bangun di tengah malam untuk sembahyang dua rakaat dan saudara saudara rasakan kali pertama bercakap jujur dengan Allah Subhanahuwataala saudara rasakan kali pertama uh, curahan kasih daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala bukanlah ya, bukanlah seperti makhluknya. Ya, makhluknya kalau sedang uh, sedang memberikan perhatiannya kepada seseorang maka dicuri perhatiannya daripada yang lain. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala yang ini yang saudara hadapkan uh, wajah kalbu saudara itu padanya, ya ia menghadapkan sepenuhnya pada kamu juga. Ya, sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan khususnya pada sepertiga malam atau dua sepertiga malam yang terakhir dan apa lagi pada bulan Ramadan ini. Ya, dia katakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala turun ia kepada langit. Maksud turun itu dari segi rahmatnya. Ya, sebab Allah Subhanahu Wa Taala bukan berjarak, ya, bukan berjarak. Ya, dia lebih dekat daripada kita daripada hablil warid. Ya, kata Imam Ghazali dalam kitab Jawahirul Quran, yang dimaksudkan di situ adalah kadar kebersihan kalbu kita lah. Jadi Allah katakan, hal min mustaghfirin, hal min taib, ada tak yang ingin memohon keampunan? Kalau ada yang ingin memohon pengampunan, Allah ampunkan dosa. Ada tak yang ingin bertaubat? Kalau ada yang bertaubat, taubatnya diterima. Kalau ada yang ada permintaan, permintaannya juga ditunaikan. Jadi orang yang bertaubat dan taubatnya diterima itu macam mana keadaannya? Orang yang ber, orang yang uh, memohon ampun dan pengampunannya Allah pun ampunkan dosanya bagaimana? Hatta di atas muka bumi ini pun kita perhatikan. Ya, misalnya satu orang itu telah terkenal melakukan sesuatu kesalahan dan disabitkan kesalahannya. Tapi boleh jadi dengan satu pengampunan dia terlepas. Ya, terlepas atau dikurangkan uh, kanun siksaan atau dilepaskan begitu saja siapa yang ingin kata apa-apa nah, -apa? ini Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengampuni nah, yang Maha mengampuni dia dia ampunkan dan di antara kesan dosa itu adalah hijab di antara hamba dan Tuhan di antara kesan dosa itu adalah titik hitam yang menghilangkan nikmat beribadah hilang dia menghilangkan kelunakan suara kita untuk memanggil Tuhan kita Allahu akbar. Dia menghilangkan ya kemerduan ya kemerduan suara ruhani kita merintih pada Tuhan kita dia menghilangkan pendengaran batin kita ya akan penerimaan Allah Subhanahu wa taala dia merabunkan penglihatan batin kita ya ini roh kita itu ya terhilang ter, terhijab ya terhijab daripada merasakan nikmat ya disimbahi dihujani dengan pemberian rahmat dan nafahat, rahmat dan nafahat dan anfas daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ibarat um, bumi yang kontang, yang gersang, tidak dihujani sekian lama yang telah merasakan kemarau. Saat hujan diperbaharui, saat uh, gugusan uh, kutrah daripada Allah Subhanahu Wa Taala pertama mula membanjirinya nyawanya akan kembali. Nyawanya akan kembali dan daripada situ akan tumbuh segala tumbuhan. tumbuhan perasaan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati yang telah kenal akan Tuhannya, yang telah merasa telah tersingkap sedikit sebanyak bukan keindahan zat Tuhannya. Baru sahaja dia melihatkan cerminan atas cerminan atas cerminan daripada kelegaan daripada pencarian yang sepanjangnya itu dia tidak perlu dibilang lagi dia tidak perlu diberitahu ikhlaslah kau kepada tuhanmu ha, dia tidak perlu kerana dia sudah sudah cinta pada tuhannya macam mana kita yang di atas muka bumi ini pun kalau kita telah suka kepada seseorang telah sayang kepada seseorang ya perlukah kita diberitahu ya perlukah kita diberitahu untuk uh, carilah ia ya dengan jujur tidak kita akan kita akan sendiri yang mencarinya dengan jujur ah itulah yang kita ingin carikan dan nah, insyaallah moga-moga Allah Subhanahu moga -moga Wa Ta'ala kurniakan kita bahagian daripadanya. Carilah segala wasilah yang dengannya dapat kita uh, kenal akan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bayangkan ya, bayangkan kalau kita pergi kepada satu uh, satu tempat yang mana kita boleh menuntut apa sahaja yang kita inginkan. Ya, dan segala yang kita inginkan itu usahanya lebih kurang sama sahaja. Misalnya satu orang dia pergi kepada mahkamah. Dia ingin menuntut uh, apa barangnya yang dicuri. Satu orang lain pergi kepada mahkamah. Dia ingin tuntut harta keluarganya. Satu orang lagi pergi ke mahkamah. Yang dia ingin tuntut adalah satu orang mohon maaf kepadanya. Satu orang lagi datang kepada mahkamah. Yang dia ingin tuntut jawatannya sebagai pembesar dan raja dan sebagainya. Semuanya itu kena isi borang, kena pergi bicara dan sebagainya itu. Yang pertama tadi, katalah yang dicuri itu keretanya. Okey, dia dapat keretanya. Satu orang dapat pemohon maaf dan sebagainya, sebagainya, sebagainya. Tetapi siapakah yang akan pulang ha, dengan hati yang paling bahagia? Ya, adalah dengan apa yang ia pulang itu. Ya, ha, dengan apa yang ia pulang itu. Ha, kita hendaklah belajar tuntut Allah Subhanahu Wa Taala kekasih yang abadi, ya, yang sarmadi, yang segala indah keindahan itu hanyalah pantulan ya, daripada Ia yang maha indah. Inna al Jamil, Ibnu Jamal. Ya, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kita dengan berkat bulan Ramadhan ini ya, pengampunan daripada segala dosa kita. Ya Allah, bukan kami tak cuba ya Allah untuk bertaubat, bukan kami tak cuba ya Allah untuk melawan hawa nafsu kami, bukan tidak kami cuba, bukan kami tidak cuba ya Allah untuk mengatasi syahwat kami kepada segala. Uh, tetapi kalau tidak kau bantu kami ya Allah, tentulah tidak dapat kami laksanakan ya, perjalanan untuk mengejarmu itu. على هذه النية ولكل نية صالحة والى حضرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم بسيرة الفاتحة كلام جنتبوا boleh. خير الازهري جاوبني امين ما شاء الله Amin amin. Ya, Terima kasih Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih semua yang hadir. Jadi insyaAllah kita akan sambung sesi kita pada esok hari jam yang sama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakallah. Ya. Terima kasih banyak Ustaz Faizal.